Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris Clan. Agaknya betul ke agakan orang ramai berkenaan dengan punca sebenar mengapakah Ismail Sabri tiba-tiba saja dikaitkan dengan duit sebanyak 170 juta ringgit yang didakwa telah disolap itu. Ha ah, itu dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Lain macam politik kita ni kan. Kita intro dulu. la, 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 Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu sebelum Ramadan baru, -baru ini kita dikecohkan dengan berita penahanan empat orang pegawai Ismail Sabri atau lebih tepat lagi empat orang bekas pegawai Ismail Sabri berhubung dengan isu penyelewengan dan juga pengubahan wang haram dan selepas itu Ismail sabit turut ditahan dan juga telah disiasat oleh pihak SPRM dan jumlahnya dikatakan membabitkan sebanyak 170 juta ringgit dalam pelbagai mata wang termasuk mata wang asing dan juga jongkong-jongkong emas dan Ismail sabit sendiri tuan-tuan dan puan-puan sekalian telah dipanggil untuk memberikan keterangan oleh SPRM selama 6 hari tuan-tuan dan puan-puan sekalian 6 hari beliau datang ke SPRM untuk memberikan penjelasan dan keterangan dan secara asasnya ramai yang beragapan bahawa tindakan SPRM yang tiba-tiba saja ambush inflasabi ini ialah merupakan satu pendawaan terpilih, pendawaan yang bermotifkan politik tetapi dinafikan sekeras-kerasnya oleh Azam Baki, Ketua Pusul Jaya SPRM. Tetapi macam agak sukar nak percaya Azam Baki lah sebab dalam masa yang sama SPRM juga kelihatannya sangat-sangat lembab mengalahkan siput babi ketika berhadapan dengan isu skandal tanah dekat Sabah dan juga berkena dengan isu Abdi Syoki. Belum cerita tentang isu-isu benda -isu lain macam Fah Shwafah Salvador dan sebagainya. Kita tengok, tengok Baik -tengok, baik -tengok, Sabri laju gila mereka buat kerja tuan-tuan dan papan sekalian. Tetapi selepas senyap beberapa hari memang kita pun tak tahu ceritanya kita pun disibukkan dengan isu kuwilah itu ini sebagainya pap tiba-tiba saja tuan-tuan dan puan-puan sekalian Ismail Sabri macam lari sikit tiun dia macam lain sikit tiun dia kan tapi yang buat saya perasan tu bila saya tengok video dari Naim Brandish berkait dengan hal ini cuba ada tonton video Naim ini kalau korang ingat lagi, baru 3 minggu lepas, SPRM telah sita 170 juta ringgit dan jokong emas bernilai 7 juta ringgit yang berkaitan dengan Ismail Sabri. Dan sejak itu, dia telah dipanggil ke SPRM untuk bagi keterangan sebanyak 6 kali. Tiba-tiba hari ini, dia buat kenyataan yang disokong Anwar Ibrahim dan dia nafikan ada 13 ahli parlimen BN yang akan tarik sokongan terhadap kerajaan korang rasalah kan kenapa dia tiba-tiba je buat kenyataan macam ni apa yang sampaikan Lord Naim itu telah menjentik saya punya perasaan ingin tahu Afzal eh tiba-tiba macam Ish, Ismail Sabri ni tiba-tiba je cerita yang dia sokong BMS dan sebagainya jadi saya pun selongkar punya selongkar punya selongkar saya jumpa video temu ramah Ismail Sabri bersama sama dengan Sinar kalau tak salah saya berkenaan dengan hal sokongan atau tarik sokongan terhadap Perdana Menteri ini jom kita tonton video itu tapi dia tak keluar daripada menarik sokongan daripada pelajar yang sebelum so, cerita sikit Actually, cerita ni dah lama eh, cerita ni dah lama saya peringkat awal saya kira saya tak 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 layanlah buat benda yang tak betul kan tapi nampak gayanya berterusan tak habis-habis berterusan bukan setakat uh, tulisan tetapi juga melalui video dan sebagainya dan saya disebut sebagai saya berserta 13 MP yang lain jadi saya akhirnya rasa saya ter kena terpanggil lah untuk menjawab perkara ini dan hari ini saya jawab dengan Sina jadi sebenarnya perkara itu tidak betul sama sekali ya, konon-kononnya sudah pun keluar tak ada, tak ada siapa pun yang keluar daripada BN BN ataupun UMNO semua tak ada kita kekal ya, kita kekal di dalam dan kita menganggap mungkin ada niat yang kurang baik lah apabila menyebarkan cerita saya dan tiga belah yang lain terutamanya dari segi saya sendiri Saya rosak mencemarkan imej saya sebab saya sentiasa mengatakan bahawa saya tetap bersama UMNO jadi kalau keputusan UMNO macam tu macam tu lah apa yang saya buat yang kedua je saya menganggap ini nak memecah belahkan perpaduan di dalam kalangan MP sendiri MP kita ada 60 uh, 30. Kalau 13 keluar di disebut uh, keluar ataupun akan keluar. Kalau 13 maknanya 17 lagi itu tak tak keluar. Ah uh, maknanya tak keluarlah. Jadi akhirnya ini menyebabkan sangsi di antara satu sama lain. Uh, kita tengok muka dia uh, dia kena keluar. Lah. Uh, jadi saya yakin ada tujuan di sebalik cita-cita ni yang saya nampak adalah memecah memecah belahkan dan menyebabkan timbul kesangsian di antara MP ahli parlimen BN sesama kita. Saya syak you, saya syak yang lain. Jadi ini tak baik untuk pasal daripada. That's why. Yang tak baiklah daripada pihak tertentu. Dia ada pihak tertentu. Saya tak tahu apa je agenda mereka. Tapi yang jelas kita sama kita pun siapa eh? Yang, yang daripada 30 tu siapa eh? Dia ke? Ha, jadi akhirnya ini mengguruharakan keadaan sama kita sedangkan kita di kalangan MP Barisan Nasional ni memang very close antara kita sama lain ya dan uh, dari segi sokongan kepada kerajaan kepada kerajaan yang ada ni kita boleh nampak dari sendiri tindakan-tindakan yang telah diambil ya seperti usul undi percaya kepada kerajaan Eh, dibentangkan peringkat awal dulu Seluruh 30 UMNO ni Menyokong BN 26 UMNO, 4 BN Menyokong penuh Usul yang dibawa Setiap kali rang undang-undang Dibawa ke parlimen Kita 100% Menyokong Apabila pindaan perlambangan Dibawa ke parlimen Kita MPBN dan UMNO Menyokong penuh ya? Saya sendiri selaku ahli parti Walaupun saya tidak lagi Megang jawatan tinggi dalam parti Hanya ketua bahagian bera Tapi kita masih Akur dengan setiap keputusan yang dibuat oleh parti Ya, Mungkin ada pandangan berbeza Tetapi Apabila parti dah buat keputusan Kita sokong Sebagai contoh Apabila selepas pilihan raya UMNO Membuat keputusan untuk bergabung dengan uh, Kerajaan perpaduan dan juga menyokong Datuk Seri Anwar selaku presiden eh, selaku Perdana Menteri. Jadi, kita saya sebagai ahli parti menganggap adalah tanggungjawab saya untuk bersama-sama parti dari segi melaksanakan uh, keputusan parti. Jadi sebagai ahli parti, saya bersama dengan parti dalam setiap keputusan dan ianya terus kekal lah hingga hari ini. Dan jadi saya harap isu 13 luap dan sebagainya perlu dihentikan kerana cerita itu adalah fitnah dan tidak benar sama sekali dan kita semua yang 30 BN ni BN BN ini terus menyokong kajian yang ada pada kita so, ini dan sama. saya harap saya harap tamatkan semalam Dr. Zamri selaku uh, setiausaha agung BN dah buat kesan dan perkara yang sama pun disebut jadi saya pun konsisten dengan, sama dengan Dr. Dhammi lah bahawa tidak ada daripada BN, no, terutamanya yang dah keluar ataupun akan keluar dan tidak ada perancangan pun ke arah itu Dr. Okay, saya harap benda-benda ni semua dah berakhir no more lagi question, question Aa, yang dicakap tadi ya, itu. ya, ya, yeah, kita kita dah sebut tadi, kita tak tahu apa agenda ni tapi kalau dibiarkan dia boleh memecah belahkan antara uh, yang pertamanya ahli parlimen BN Dan yang kedua Ahli UMNO sendiri Akan merasa sanksi dengan semua ahli parlimen BN Itu tidak baik untuk parti sebenarnya so, Ini tadi lagi lah macam tak kau kata tanya-tanya lah di atas yeah, di atas yeah. Ha, sama yeah. sendiri lah Kita pandang muka dia, eh, engkau ke? Ha, ha, ha. Jadi itu yang menyebabkan Sebab akhirnya saya terpanggil hari ni Untuk menjawab ya. Itu sama dengan yang di uh, statement yang dibuat oleh Dr. Zamri Datuk Seri Dr. Zamri selaku setiap usaha agung bersama kita saya boleh kata Datuk Seri tegas lah dengan putus hari kata apa orang cakap tak ada terdetik lagi nak keluar apa semua datang, ah, tetap, tak tahu ha, ada tidak ada tidak ada bukan saja saya saya boleh cakap bagi pihak yang 13 tu pun saya pun tak tahu sebenarnya siapa 13 tu <fishing> <trip trip> huh. tapi saya pun tak tahu <trip> <trip> tapi saya kira <trip> Semua MP yang ada akan terus kekal sama kerajaan. Of course, saya tahu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, anak apa papa pastinya akan menggelejat, akan bergembira mengatakan bahawa padan muka pembangkang, padan berkuala on tak boleh lagi nak tebuk atap dan sebagainya. Saya tak tahulah bila masa wala on-wala on ni, orang-orang pas ke apa-apa ke kata yang kita nak tebuk atap ke apa-apa ke, macam tak ada. Kalau ada pun biasalah, setro-setro kan, itu standard. Tetapi kalau ikutkan pimpinan, tak ada pula kata nak tebuk atap ke apa ke dan sebagainya. Tetapi macam ni lah. Dia macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Bila Ismail Sabri kata dia sokong Perdana Menteri dan sebagainya, ikut ketetapan UMNO dan pelbagai perkara lagi, benda itu tidak mengejutkan bagi saya sebab kita semua tahu yang MP-MP Amno -MP ini memang terikat dengan Zahid. terikat dengan aku janji, terikat dengan perjanjian dan sebagainya dan mereka tidak boleh sewenang-wenangnya tarik sokongan itu ini walaupun berdasarkan kepada perlembagaan dan juga peraturan mesyuarat itu sendiri tentang ahli parlimen mereka ini boleh sahaja tarik sokongan tanpa sebarang masalah. Sebab itu hak mereka sebagai ahli parlimen. Tetapi oleh kerana mereka ini diikat oleh Zahid maka mungkin ini sukar untuk mereka melaksanakan tugas-tugas untuk menarik sokongan kalau betul mereka tarik sokongan itulah kan tetapi secara asasnya bagi saya benda ini tidak patut untuk dijadikan sebagai bahan untuk kutub PN pun. Sebab lah macam saya katakan PN pun tak ada pula menyusun apa-apa gerak kerja ke apa-apa ke tak nampak pun langkah Dubai 2.0 ke apa-apa ke konon-kononnya kodak untuk menjatuhkan kerajaan. Memang saya tahu ada pihak yang dok kata oh kerajaan nak bertukar, kerajaan bertukar dan sebagainya kan mandani tinggal masa saja lagi. Macam yang keluar poster reset Malaysia tu kan dan juga kenyataan-kenyataan dikeluarkan oleh Papa Gomong dan sebagainya. Tetapi kalau nak saya, tuan-tuan dan tuan-tuan, benda ni unlike ni. Benda nak tukar kerajaan di tengah jalan ini memang sangat-sangat sukar sebenarnya. Sebab apa tahu? Sebab nombor satunya, Agung sendiri pun dah pesan. Memang tak akan berlaku terbuat tak di bawah penguasa baginda. Which is, walaupun benda itu tidak bertepatan dengan perlembagaan, tetapi at the end of the day, itu lebihnya kepada satu statement. Ahli-ahli parlimen, kau jangan buat gila. Ha, macam itulah kiranya -kira -kira, kan? Dan kemudiannya, dalam masa yang sama juga, kita dapati... Anwar Ibrahim dan juga Kerajaan Madani ini pastinya ada segala cara untuk memastikan yang mereka tidak akan hilang sokongan. Of course lah tuan-tuan dan puan-puan. Anak Ibrahim ini pun sejarahnya merupakan orang yang kerap kali cubuk hendak tebuk atap. Tahun 2008 nak tebuk atap, tahun 2013 pernah nak tebuk atap dan kemudian ketika zaman Covid pun nak tebuk atap juga. Jadi beliau ini pakar tentang selip-beluk untuk tebuk atap ini. Jadi of course lah beliau dengan kebijaksanaan beliau dalam politik beliau dah tutup lubang-lubang untuk tebuk atap itu daripada berlaku. Dan kalau anda macam saya tuan-tuan dan puan-puan sekalian PN tak rugi apa pun. Tak rugi apa sangat pun sebab basicallynya benda kekasih tu skor je. Tetapi itulah pelik bin ajaib bila tiba-tiba saja Ismail Sabri boleh keluarkan kenyataan seperti itu walaupun je ianya ditanya oleh kawan-kawan wartawan tetapi of course tiba-tiba saja tak berapa lama lepas dia ini disosiasi oleh SPRM pak kenyataan itu keluar dan benda itu seolah-olahnya menampakkan betapa telahan orang ramai berkenaan dengan pendawaan yang belum terima itu merupakan satu bentuk pendawaan politik ialah macam betul, macam tepat betul tak? Tapi itulah, ini cuma cakap-cakap politik tuan-tuan dan puan-puan jangan terkejut seandainya kalau selepas ini kes ini macam hilang macam itu saja kes 170 juta itu akan senyap macam tu je tetapi satu je lah, kepada Azam Baki kalau anda betul-betul hendak membuktikan bahawa pendakwaan 177 juta itu bukan pendakwaan politik, bukannya selective prosecution, maka anda kena melakukan pendakwaan terhadap kes itu secepat yang mungkin. Anda kan dah selesaikan kes. Anda kan dah kumpulkan bukti dan sebagainya. Anda kan dah kata, of course ada strong case keadasan kes ini kan. That is my summary pun bukan suspect dan sebagainya. Maka cepat-cepat jalankan kerja anda. Cepat-cepat laksanakan tindakan. Cepat-cepat dakwa. Jangan diamkan tetapi tuan-tuan dan saudaran saya yakin dan percaya sekiranya kalau ada pihaklah yang bakal didakwa selepas ini pastinya orang itu bukan ismail sabri tetapi mungkin salah seorang atau mungkin keempat-empat pegawai itu yang mungkin mungkin bakal dijadikan sebagai kambing hitam kod lah kan tetapi itulah dia tuan-tuan dan saudaraku saya cakap ini bukan hendak menuduh apa-apa, bukan juga untuk menenangkan naratif yang pelik-pelik tetapi sekedar untuk menyampaikan apa yang tengah bermain dekat minda rakyat tu mereka yang mengikuti kisah ini dari jet go, tuan-tuan dan puan-puan. Dan saya cakap terus terang, dunia politik kita ini memang sangat-sangat unik dan seperti mana yang telah saya terangkan dalam video-video saya yang lepas, benda ini tidak pelik dan tidak mustahil sebenarnya. Lagipun kerajaan ini kan kerajaan mereka. Mereka boleh lakukan apa sahaja tuan-tuan dan puan-puan sekalian tetapi anda kata kalau mereka dah boleh lakukan apa saja tetapi mereka tidak lakukan apa-apa katas kes Ismail Sabri ini dia macam itu saja maka anda faham-faham sendirilah betul tak Seri Hamzan? Kerajaan ni kerajaan kami Jadi ikut suka kami lah Paling kurang aku ada formula Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni Satu formula pun tak ada Otak letak dekat mana Saya ulang Sampai Abang Jamil mampus